Jordi kok Jordi. Jordi. Kak di kak, turun dulu ke turun. Ini apa turun kak? Yeah. Yes. Yeah, baby. Baru le? Abi le, abi. Oh, tu. Dah berat. Pile. Kenapa kamu ni? Aku MK itu tu main mana? Baiklah. Paloti maris pergi kan? Ah, baik. Paloti. Kalau orang bawa birai, dos tu. Aku boleh. Atau maru ek payban tu. Ah. हां तो पति गया अरे मैं बोलूं नहीं गाल नहीं बोलूं गाल नहीं बोलूं नहीं जीवन में पांच छह कसम है जो गाल नहीं बोलूं हम जो Bye. Halo boleh. Hai dia. Dia boleh.
लास्ट टाइम भी अनलिमिटेड थे यार भैया हाय तो बोल दो हाय हाय अभी अज्जो अभी जिन्हें देखेगा तो सिमरन देर अरे तारी